Heret Romadi lai ad berat sundu. Dan ini 78 Independence Day. Ang jeb kubun news setonai ngan ini bebulio. Mana nak belajar mencari jeb buat hang neng kadang. Bini si gang dot sih belab. Nanti mana? Gazan ni negar saya kau kene. Sini Kokrajhar jilla ni. Heret ground ni thasari arab beri. Selidan begoi sih bawa dekai ni ang. Roda report ke? Roda mana blok sah mana lah? Tak bayi benda kosa ibu sini ang. Try ground na bayi ni ni. Dah yo. Ini railway track ni sih rau le. Bayi ya. Jana ground sah biar. Heret ground na bayi ni. Kokrajhar jilla ni ya. Main district ni nih be Heret Ground. Perayaan bau barang ke buthana nih nengla mana nih pelajar macam planning mana nih piknik berat burza tim. Peray bau ngkar lah nasian. Peray anak lego pera bon nanggo mun bon nanggo mun jaga sino. Tapi bon bu naik kiri nanggo bon naik kiri nih siang nih bukan oce apa. Dan kamu nih Kokrajhar jeng nih Heret Ground nih beri dekanya kui be. Dari railway track. Dari stesen ni kacau nak Kokrajhar stesen B ini keren aku kacau nak stesen ni yang istri keren dong dekat ni yang kamu ni ini keren ke zone keren berapa macam ni ang zoom kalau mana dekat kan dong greenery tu dong na sandung apa rad ke sakan tu fit nang lah aku bang ni uff. Jeng bus yang bana iman, sekarang jeng bana ini cuma ni perih dani sandung, udah kas patal difference way di mana. Polar tu berat pizza nak aku sangat sih nom, tu korom, man pilihan ang ni kacau. Hari he, kacau man pilihan ang, dekor nasi yang thaman. Udang Sri ada bau sumlai. Boror. Sebelah sumlai ada meja kain kau serikuna bau sumlai. Santro hari si bagai gubun ni akhir sebentar baru baru lupa ini sakti panai. Bini bika, bini bika, sembrayai, sembrayai. Semua sana ini manusia gubun. Promo borosar pegel nang angin dasar. Tiada sembray cuma. Naizu besar. Naizu besar gubun ni akhir sebentar tanam ini. Bijang kari senu mana? Arabi fly. Nama berajam dah ini lah. Hey, bijang fly over station mana ni sana lah. Itu bijang tanam tu. Besibang bau sekolah beli gudang. Jangan ini. Bini tak percaya. Besibang rumah di lai. Ada berat sendu. Di lai mana? Sandung tak kaya sih. Nampak jeng lai. Fungsi sandung nang ulah berat sandung. Ini lah kuih deh. Kokaja negeri sapati bapati ini. Boy bu. Raja raja nang kaman. Jangan ini. Boy bu. Kau sih. Garang sih bung dini. Jeng Bharatari. Ada Bharat ni tak kaya. Jeng bagau ko bau sembuh. Ibu bun mesti korai sali ni, student kerja ni, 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 Angin angin benda lain, upaya kita apa tamlang nasian. Ramen sih mustun hodang. Ini, nak berdeng malai. Mendengar matai, tahu nak nak bernai, ayong men. Ribet gorom nelay, makan oily oily jadi play way. Aji kuno zaman sih kaman hidung ribuah, nak berat dakfu, beja hibai, mencek kita tamlang nunggu nelay. Flight ticket ni kaman ni. Mencek kan ni Friday rek. Jadi ben almost chenda bekuai proses tunggu makasih. Tapi aku kalam ni ro. Pas pada bu bu dong thay bu macam mana dong. Aji kunuja barang aku kalam lah. Blok kosu sebab dikebe angang na main motu aja ibai Kokrajhar ni rehai beta unjung thanggrani par nai flyover jeng rei. Bikul dikhani man Heret Ground ko hai. Ang susya dikhani bada ni jiba update hana khai. Dapi gublok pro update hana ko time man bayu blar na. Bikini ana. Happy Independence Day. Kasibu wish kalam na agandani hai. Thank you very much for watching. Love you all.